BMX persoal pembangkang kurang pertahan golongan bawahan. Muhammad Sabu pecat jemaah pengarah nafas. Ronnie Liu ingin jumpa pemuda UMNO berkait kenyataan unsur perkauman. Tun Mahathir saman Zahid atas sebab beliau seorang ketua parti bersatu. Cetus kontroversi perkauman, Ahli Parlimen desak penderian PAS. Ahli Parlimen bantah penggubalan undang-undang tahanan rumah terpakai dalam kes Najib Razak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam Netstep News edisi ekstra. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menemplak Ahli Parlimen pembangkang yang disifatkan kurang mempertahankan golongan bawahan dengan membangkitkan cukai dan penarikan subsidi yang bakal dikenakan kepada golongan mahakaya. Kata beliau, sebagai Ahli Parlimen, tidak sepatutnya menghalang sebarang inisiatif kerajaan dalam menegakkan pengagihan kekayaan secara adil buat semua rakyat. Malah beliau ketika waktu pertanyaan-pertanyaan menteri menyifatkan ia adalah sesuatu yang aneh untuk mencadangkan tiada pengecualian cukai terhadap orang kaya. Beliau berkata demikian ketika memberi reaksi terhadap soalan tambahan daripada Datuk Dr. Nik Muhammad Zawawi Saleh yang membangkitkan berhubung cukai dividen yang bakal dikenakan ke atas individu berpendapatan tinggi. Nik Muhammad Zawawi bertanya apakah mekanisme yang boleh dibuat kerajaan kerana tambahan cukai 2% ke atas dividen dijangka membebankan golongan terlibat dan risiko pelabur dalam negara berpindah ke luar negara. Ia susulan cadangan kerajaan dalam Belanjawan 2025 untuk memperkenalkan cukai dividen pada kadar 2% ke atas pendapatan dividen melebihi RM100,000 yang diterima oleh pemegang saham individu bermula tahun taksiran 2025. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Muhammad Sabu memecat seorang anggota Jemaah Pengarah AJP Pertubuhan Peladang Kebangsaan, Nafas. Memetik laporan daripada Malaysia Kini, Muhammad memaklumkan pemecatan Fairuz Bandar, salah seorang daripada 16 AJP itu, kepada Pengurus Besar Muhammad Faris Arifin melalui surat bertarikh 23 Oktober. Ia dibuat sehari sebelum penyebaran kenyataan media dikatakan daripada AJP yang menggantung tugas Faris atas dakwaan siasatan salah guna dana. Bagaimanapun, Nafas menafikan penggantungan itu. Menurut sumber Nafas, pemecatan Fairuz dibuat susulan semakan semula komposisi AJP. Sumber juga berkata Muhammad mempunyai kuasa untuk melantik 6 AJP. Seorang jurucakap kementerian yang telah dihubungi oleh media telah mengesahkan surat tersebut dan tidak mendedahkan sebab penggantian itu termasuk sama ada ia mempunyai kaitan dengan ketegangan dalaman padan itu. Seorang bekas ADUN DAP akui sedang berada dalam misi untuk menghentikan Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh daripada membuat kenyataan berunsur perkauman. Beliau turut meminta bantuan daripada Presiden UMNO Zahid Hamidi untuk mengaturkan pertemuan. Katanya dalam satu kenyataan, tujuan pertemuan ini diaturkan adalah untuk membincangkan kepentingan keharmonian kaum dan agama dalam negara serta berharap untuk meyakinkan dan menghentikan Akmal daripada membuat kenyataan berunsur perkauman. Beliau berkata sorangan melulu Dr. Akmal boleh memberi kesan dalam hubungan mesra antara Malaysia dan China. Sebelum itu, Akmal mula mendapat perhatian sewaktu kontroversi kempen memboikot kedai Kiki Mart berhubung isu stokin. Terbaru, Akmal menyasarkan penganjur perarakan budaya Guangdong di Teluk Intan Perak memohon maaf selepas beberapa warga negara China mengibarkan bendera negara mereka pada acara tersebut. Dr. Mahathir Mohamad memberitahu mahkamah beliau tidak akan menyaman timbalan Perdana Menteri Ahmad Zahid Hamidi atas tuduhan fitnah jika beliau hanya seorang penjual kacang putih di tepi jalan.
Namun beliau menjelaskan tindakan saman dibuat kerana beliau ketika itu adalah Pengerusi Bersatu dan memikul tanggungjawab terhadap parti serta negara. Bekas pemimpin Bersatu itu memberi keterangan dalam perbicaraan di Mahkamah Sivil berhubung saman terhadap dakwaan kewujudan kad pengenalan yang tertera nama Mahathir anak lelaki Iskandar Kuti. Dalam keterangannya di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, Mahathir mendakwa kenyataan Zahid pada tahun 2017 berhubung kad pengenalan tersebut bersifat fitnah dan merupakan taktik politik yang jahat, berniat buruk, satu muslihat dan pembohongan. Mahathir berkata kenyataan defendant pada ketika itu bertujuan untuk melemahkan kedudukannya sebagai tokoh pembangkang menjelang pilihan raya umum ke-14 pada tahun 2018. Seorang ahli Parlimen Kerajaan mempersoalkan sikap membungkam kepimpinan PAS berhubung kenyataan berbaur perkauman yang dibuat oleh pesuruhjaya parti itu di Perak, Razman Zakaria. Ram Kapal Singh berkata setakat ini hanya Razman yang menjawab kritikan terhadapnya, manakala pemimpin PAS yang lain masih belum mengeluarkan kenyataan. Semasa perhimpunan di Menara Condong Teluk Intan Perak pada Sabtu lalu, Razman mendesak supaya semua yang mata kulit macam kita mesti bersatu. Ia selepas sekumpulan warga China mengibarkan bendera Republik itu pada perayaan Guangong di Teluk Intan Khamis lalu. Bagaimanapun, Razman sejak itu menafikan bahawa dia berniat untuk menghina mana-mana kaum dengan kenyataan itu dan mendakwa bahawa media kononnya telah menyalah tafsir kata-katanya. Penggubalan akta baharu berkaitan hukuman tahanan di rumah tidak boleh terpakai dalam kes berprofil tinggi, termasuk dalam kes melibatkan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Sehubungan itu, Ram Kapal Singh menuntut kerajaan memberi jawapan dan jaminan Najib tidak akan mendapat keistimewaan tersebut melihat kepada dakwaan kesalahan yang sedang dihadapinya di mahkamah ketika ini. Dalam masa yang sama, beliau turut mempersoalkan permohonan maaf Najib yang dibuat selepas kerajaan mengumumkan akan menggubal akta baharu berkaitan hukuman tahanan di rumah dalam masa terdekat. Dalam pada itu, Ram Kapal yang juga seorang peguam menuntut penjelasan sama ada permohonan maaf daripada Najib baru-baru ini boleh dianggap sebagai tindakan menghina mahkamah. Katanya ia berikutan Mahkamah Tinggi esok bakal membuat keputusan sama ada Najib perlu membela diri atau dibebaskan daripada 25 tuduhan penyelewengan berkaitan dana One Malaysia Development Berhad 1MTB. Sekian untuk edisi ekstra hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Merakilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.